Assalamualaikum. Sekarang Cikgu Rozi nak masukkan beberapa video ni yang ada di dalam folder Cikgu Rozi projek video ke dalam Camtasia. Jadi Cikgu Rozi macam biasa kita akan tekan tambah, import media. Malangnya file tak nampak dekat sini. Walaupun kita tekan all media, still tak nampak. Sedangkan bila kita buka dekat project video, memang ada. Bila kita right click properties, biasa terjadi untuk 3GP file. Okey. Ada banyak cara. Kita cuba salah satu caranya ialah kita pergi dekat type here tu, kita type control. Okay, dah ada control panel. Jadi kita klik control panel. Yang ni kita tukarkan sebab dia ni besar. Kita tukar kepada small icon. Okey, kita klik, baru kita nampak lebih jelas. Kita pergi dekat file explore option. Kita cari file explorer options kat sini. Okey. Sebab benda ni jarang-jarang kita kena rakam lah ya. Kemudian kita cari dekat sini tab ada general, view, search. Kita klik kat view. Okey, dekat sini kita uncheck hide extension for non file types ni Sini hide extensions for known file types, kita uncheck. Kita klik apply, kita klik OK. Okey, kita tutup. Kemudian kita cuba satu ni. Kita klik, kita rename kepada MP4. Okay, kita rename kepada yang bila ditanya are you sure you want to change it, klik yes. Okay, sama juga dengan semua yang lain-lain, kita klik untuk rename dia. Jadi yang 3GP ni kita tukar kepada MP4. Yes, if you want to change it. Dan semula Okay, kita buat mengikut berapa banyak file yang kita perlukan. Macam saya perlukan sekarang semua file untuk dimasukkan. Okay, semua dah siap. And kita terus ke Camtasia. Dia dah keluar. Tiba-tiba dia keluar. Kadang-kadang
Kalau options ni tak jadi, sebenarnya dekat internet tu banyak lagi software online yang boleh tukarkan. So katalah contoh untuk hindarkan daripada maklumat ni. Okay, kita cuba yang ni. Bismillah. Okay, ada. Okay, alright, semua ada. Okay, semoga berjaya dengan tips yang dikongsikan pada hari ini. InsyaAllah semoga bermanfaat. Terima kasih. Assalamualaikum. Hit the like, subscribe, and hit the notification bell for daily videos. Thanks for watching.